Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, selamat bertemu kembali. Okey. Hari ni abe nak tunaikan permintaan korang lagu Darjat. Okay, tapi lagu Darjat ni bukan arrangement yang asal. Okey, ini arrangement lain sikit. Okey, solo version. Darjat khas untuk korang semua. Okey, ini live ni dalam apa? Car Life Jamming. Tenang, Car Life Jamming suka-suka dan dia kan. Okey, jom kita dengar. Darjat, let's go. Versi solo. Alright. One of my favorite song lah. Seharusnya kau tahu betapa ku merindumu kekasihku. Thank you so much Darjat. Okay, Darjat versi solo. Okay, yang biasa tu lain dia punya bunyi kan. Sebab itu nyanyi group. Ni versi dia solo lah. Nyanyi seorang-seorang. Okay, alright guys. Madah naik lah. Okay, tapi tak apalah. Syukur Alhamdulillah kan. Alright guys, nanti kita jumpa lagi di sesi Car Life Gaming akan datang. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa stay safe. Peace.